Hello dan assalamualaikum, dan hari ni kita akan main One Night at Shrek Hotel. Game ni rasanya pelik tapi aku akan main juga sebab dia tag horror, okay? Tak ada tanpa buang masa, kita terus start je, kita jump in je. Dan aku rasa game ni pendek pun, so okay, untuk bolehlah untuk kudak-kudak malam ni kan, okay? So mari kita tengok. After very long journey, you decided to have a rest at the Shrek Hotel for one night. So ada Shrek Hotel, macam mana boleh wujud Shrek Hotel ni, aku tak tahu. Oh, assalamualaikum. Encik Shrek, boleh saya masuk ke dalam hotel ini? Hello there, welcome to Shrek Hotel. How can I help you? How can I help you? Can I get a room for one night, please? Sure, we have an empty room on the second floor. Okay, second floor. Right, second floor. So kanan lebih afdal. Shrek, jangan macam-macam Shrek. Okay, second floor. Second floor. Jap, kenapa bu? Shrek, Shrek. Okay, right, second floor eh. Nampak macam cantik tempat ni, walaupun dia macam buruk-buruk sikit, tapi bersih lah. Papan dia bersih, wallpaper pun nampak kemas. Okay, second floor bilik mana ni? Tak ada nombor pun. Ya, aku bilik mana? Aku boleh sprint tak? Boleh sprint. Okay, ini ke bilik aku? I need to go to toilet before sleep. Allah, aduh, sakit perut. Okay, ini ke toiletnya? Bukan. Ini apa benda ruang kosong ni, Encik Shrek? Di manakah toilet tersebut? Toilet. Eh, bukan selalu toilet kat dalam bilik ke? Ya, bukan. Okay, so maybe kat sini dia hotel budget. Jadi toiletnya maybe di bawah ataupun di sebelah kiri. Encik Shrek? Alright, sure. Toilet. Toilet. Eh, mana toilet? Toilet? Ah, excuse me, where is the toilet? The toilet in the door on the left side. Oh, dia kena buka, tanya Shrek dulu. Baru dia buka. Okay, toilet. Asal tak boleh tutup pintu? Okay. Weh, toilet dia simple betul lah. Toilet dia sim. Ah, lega betul. Shrek. Okay, so toilet dah settle. Shrek dah hilang? Ini aku risau ni, pergi hotel Shrek ni. Ini aku risau. Okay guys, pakai tali pinggang keledah. Kenapa hotel Shrek ni? Oh! Dia mengintai. So Shrek tadi aku nampak kat sini. Dia mengintai siap. Okay, so aku tidur je lah kot. You slept for 4 hours but you suddenly woke up because you hear a weird sound. Bunyi apa? Tu bunyi dinosaur gila. Encik Shrek? Encik Shrek? Okay, I think I should go back to sleep. Sudah, jangan macam-macam. What the heck? So itulah dia, satu malam di Hotel Shrek. Game yang pelik, ada jump scare juga. Walaupun cheap jump scare, setiap aku terkejut juga. Bunyi dia, ya Allah, rosak telinga aku. So itulah dia untuk video kita kali ni. Kalau korang suka dengan video ni, macam biasalah, korang like, hilang dah game ni, dah tutup dah. Korang komen, korang share. Jangan lupa untuk subscribe juga untuk tahu bila aku upload video. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum dan hati-hati. Shrek mungkin ada kat sebelah korang. Bye-bye.